dan akhirkan. Isu kelewatan pembayaran pinjaman skim mikrokredit Hijrah Selangor membabitkan usahawan Melayu di Selangor sudah selesai sepenuhnya. Ia berikutan Yayasan Hijrah Selangor menyerahkan pembiayaan pinjaman kepada seramai 1,311 peminjam merangkumi nilai RM12.6 juta secara keseluruhannya pada Khamis. Menteri Besar Selangor Amiruddin Syahari berkata, kelewatan itu berlaku berikutan jumlah pendaftaran yang diterima daripada orang ramai amat luar biasa, terutama selepas Pilihan Raya Umum ke-14 yang lalu. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada Majlis Perasmian Wisma Koperasi Warga Hijrah Selangor atau KOHIJRAH dan pembiayaan skim Hijrah Selangor di Seksyen 32 Shah Alam petang Khamis. Hadir sama pengurusi eksekutif Yayasan Hijrah Selangor, Datuk Mansur Osman. Kali ini kita membuat satu rangkaian perniagaan yang dinamakan sebagai Koperasi Warga Hijrah Selangor Berhad ataupun KOHIJRAH yang telah didaftarkan pada 1 April atau 11 April 2016 yang pada waktu ini telah mempunyai keanggotaan dan keahlian lebih kurang 11,000 orang ahli yang juga merupakan bekas-bekas dan mereka yang telah meminjam atau sedang meminjam daripada skim Hijrah Negeri Selangor.